Pemilihan Yang di-Pertuan Agong ke-16, 24 Januari ini. Pakatan Harapan tetap bersama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. N5 edisi Selasa 22 Januari 2019 bersama saya Ismail Adnan. Selain tajuk utama itu tadi, Nasional 5 juga akan melintas langsung ke Kuching, Sarawak bersama Siti Aida Alik. Kemudian kita akan ke Sabah bersama Rita Aloysius. Dan Nasional 5 akan melintas langsung bersama Nurul Ashikin Abdul Halim di studio berita RTM Melaka. Serta diakhiri bersama Muhammad Nur Fandi Ahmad Zainal Abdullah di RTM Pahang. Terus setia bersama kami. Institusi diraja telah wujud lebih 6 abad dan telah berakar umbi di bumi ini. Pada masa ini, daripada jumlah 192 negara anggota Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, hanya 43 negara masih mempunyai institusi diraja. Di Malaysia, institusi diraja diluhurkan dengan sebaik-baik pendekatan dalam Perlembagaan Persekutuan dan Perlembagaan Negeri. Lalu diperkenalkan sistem berkerajaan dan bernegara yang menggabungkan institusi diraja dengan institusi rakyat berasaskan konsep raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Sepada pemilihan Yang di-Pertuan Agong ke-16 pada 24 Januari ini, wartawan Syaril Sarapudin menelusuri kembali institusi Yang di-Pertuan Agong. Istana Negara Jalan Istana kini dikenali sebagai Muzium Diraja. Dulunya istana ini menjadi istana yang sangat-sangat bersejarah. Ia merupakan tempat bersemayam Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong. Istana Negara Jalan Tuanku Abdul Halim ini mula digunakan sepenuhnya pada November 2011 dan Yang di-Pertuan Agong ke-13 iaitu Alwatiku Billah Tuanku Mizan Zainal Abidin yang menjadi pemerintah pertama bersemayam di Istana Negara yang baru dan Yang di-Pertuan Agong ke-14, Al-Mu'tasimu Billahi Muhibuddin Tuanku Al-Haji Abdul Halim Mu'azzam Shah menjadi Yang di-Pertuan Agong pertama ditabalkan di Istana Negara yang baru. Jika diperhalusi, kewujudan tahta Ketua Utama Negara dan kaedah lantikan Yang di-Pertuan Agong adalah satu kehebatan keaslian inovasi yang telah mengekalkan identiti negara bangsa. Perlembagaan Persekutuan meletakkan Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Utama Negara secara undang-undang menganggotai 3 cabang kerajaan yang terdiri daripada cabang perundangan, eksekutif dan kehakiman. Jadi Yang di-Pertuan Agong ini mempunyai peranan dalam ketiga-tiga institusi kerajaan, baginda eksekutif, baginda juga sebahagian daripada parlimen, baginda juga melantik para hakim dan writ-writ yang dikeluarkan oleh mahkamah juga atas nama baginda Yang di-Pertuan Agong. Jadi di sini kita nampak baginda di luar politik tetapi baginda menyumbang kepada pentadbiran negara. Saya fikir ia bukan secara formaliti sahaja, bukan sekadar simbol tetapi institusi Yang di-Pertuan Agong ini mempunyai peranan-peranan yang tertentu. Raja adalah payung kedaulatan negara untuk memberi naungan saksama kepada setiap warga tanpa mengira kaum, tanpa mengira agama, tanpa mengira kabilah politik. Institusi raja di Malaysia memainkan peranan yang sangat penting. Banyak orang yang mengkritik institusi raja dengan sesuka hati di media sosial ini sebenarnya mereka tidak faham sejarah. Kerana sejak pembentukan institusi Yang di-Pertuan Agong, sejak merdeka, tetapi kita harus ingat bahawa institusi kesultanan ini sudah berada di negara kita ini untuk tempoh ribuan tahun. Dan antara fungsi institusi Yang di-Pertuan Agong dan juga institusi raja ini adalah menjadi kuasa pelindung kepada rakyat. Ketetapan untuk terus mendaulatkan institusi raja adalah satu pelanjutan adat, satu kesinambungan budaya berlangsung dalam era modernisasi. Betapa keindahan adat, betapa kekayaan budaya, kukuh teranyam dalam tradisi negara bangsa. Kita harus melihat bahawa kedudukan raja berpemakan ini berada di tahap
atas. Di bawahnya ada pecahan eksekutif, perundangan dan kehakiman, dan bagaimana kedudukan itulah yang perlu dipertahankan. Masalahnya di sini, ada yang merasakan bahawa boleh melontar apa sahaja tanpa dirujuk, diteliti dengan sebaik mungkin keperluan untuk mengeluarkan kata-kata itu, dan kata-kata itu sebenarnya mengikut keselesaan mereka tanpa melihat kepentingan majoriti. Sedangkan dalam konteks negara kita, yang perlu kita pertahankanlah institusi-institusi ini yang berada pada kedudukan yang telah pun dipersetujui selama ini. Berikut 15 yang di-Pertuan Agong yang telah bersemayam di tahta Istana Negara. Sumpah setia tetap diberikan untuk nusa, bangsa dan negara. Jiwa raga sedia rakyat korbankan di bawah naungan payung mahkota. Dirgahayu Tuanku, Daulat Tuanku. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menafikan dakwaan wujud pertelingkahan dalam Pakatan Harapan PH. Beliau bagaimanapun mengakui perbezaan pendapat sememangnya tidak dapat dielak dalam mencapai sebarang konsensus, apatah lagi kerana PH dianggotai empat parti yang mempunyai pengaruh sama besar. Yes, we have four parties in the coalition plus one party which is not in the coalition but is in the government, and that is Warisan Insan. The appointment is a bit anomalous, doesn't follow any particular rule. But sometimes, of course, there are differences in our opinion. There are four different parties, unlike BN, which was dominated completely by UMNO, and the 12 other parties in the BN, they are relatively small by comparison to UMNO. In the case of Pakatan Harapan, we have four parties which are equally strong, and we have to reach consensus whenever we have to do anything. So there might be some differences, but we can live with those differences. Up to now, we are functioning quite well in the government. So, well, within the party is themselves, there may be some fights to get the best position for so and so, but that has not affected the Pakatan Harapan coalition. Tun Dr. Mahathir memberi penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan seorang warga Malaysia ketika sesi dialog antara Perdana Menteri dan rakyat Malaysia yang menetap di Austria dan Slovakia. Sesi tersebut dihadiri diadakan sempena lawatan kerja 3 hari Tun Dr. Mahathir ke Vienna. Ketika ini 300 rakyat Malaysia sedang menetap di Austria dan Slovakia. Dalam perkembangan berbeza, Perdana Menteri turut menjelaskan kuasa nuklear tidak akan menjadi sumber tenaga bagi Malaysia sehingga pakar sains mencari penyelesaian merawat sisa serta membalikkan proses pengekstrakan radiasi. Tambahnya, sisa yang dijana oleh sinar nuklear adalah berbahaya dan cubaan menyingkirkannya juga mendatangkan masalah. That is because up to now, science have not managed to reverse the process. You can activate the material to have to function, have radiation, but to reverse the process, up to now they have not found anyway. So until then, we will not accept nuclear power plants. But when the time comes when they have been able to treat the nuclear waste and it is safe, of course we will reconsider. But at the moment, no. Beliau menjawab soalan sama ada Malaysia mempunyai rancangan alternatif untuk kuasa selain sumber tenaga sedia ada di Malaysia. Malaysia pernah menjual amang, satu derivatif penambangan timah kepada Jepun dan menggunakan kuasa radioaktif yang diturunkan daripadanya untuk pengeluaran televisyen warna. Mahkamah Tinggi Kota Baru menetapkan 14 April depan sebagai tarikh perbicaraan permohonan injangsi kes saman Kerajaan Persekutuan terhadap Kerajaan Kelantan. Ia bagi menghalang 5 syarikat kontraktor menjalankan aktiviti pembalakan bagi tujuan pertanian di kawasan tanah adat orang asli di Pos Simpur, Kuamusang.
Suruhjaya Kehakiman Datuk Wan Ahmad Farid Wan Saleh membuat keputusan itu selepas kedua-dua pihak plaintif dan defendant bersetuju pada tarikh yang dicadangkan Peguam Persekutuan Kanan Kamal Azira Hassan. Kamal Azira mewakili Kerajaan Persekutuan sebagai plaintif yang menamakan Kerajaan Kelantan, Pengarah Tanah dan Galian Negeri Kelantan, Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan, M7 Plantation Berhad, KPG Maju Enterprise Sendirian Berhad, Koperasi Kijang Mas Negeri Kelantan Berhad, Ringgit Saksama Malaysia Sendirian Berhad dan Fleet Precision Sendirian Berhad sebagai defendant pertama hingga ke-8. Hari ini ditetapkan untuk mendengar permohonan Kerajaan Persekutuan selaku plaintif tunggal dalam saman itu bagi mendapatkan perintah injangsi terhadap defendant ke-4 hingga ke-8 bagi menghalang mereka daripada memasuki lokasi yang didakwa tanah adat orang asli di pos berkenaan. Selain itu, mahkamah turut menetapkan kerajaan negeri dan lain-lain defendant memfailkan afidavit jawapan pada 25 Februari, manakala afidavit balasan daripada Kerajaan Persekutuan pada 11 Mac ini. Kerajaan negeri yang merupakan defendant pertama diwakili Penasihat Undang-Undang Negeri Datuk Syahidani Abdul Aziz. Beliau turut mewakili defendant kedua dan ketiga iaitu Pengarah Tanah dan Galian Negeri Kelantan dan Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan. Model baru bagi menggantikan monopoli syarikat padi beras nasional Bernas sebagai pengeluar beras negara tidak akan dibuat secara tergesa-gesa. Jelas Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Salahuddin Ayub ini memandangkan kontrak Bernas akan tamat pada tahun 2021. Tambah beliau, isu tersebut merupakan isu besar negara dan perlu dilihat secara holistik selain melibatkan keselamatan makanan negara. Jadi nak ganti Bernas ni perlu kita teliti semua model-model yang telah dikemukakan kepada kita. Dan kita telah berjemput semua NGO yang berkaitan, individu, players dalam industri ini, kita dah jemput untuk mereka mengemukakan pandangan mereka untuk menggantikan Bernas dengan satu model baru. Bagi kajian semula dasar monopoli Bernas, Kabinet menubuhkan satu jawatan kuasa khas melibatkan 8 kementerian yang diketuai Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Jawatan kuasa khas tersebut kini dalam proses untuk menentukan model terbaru bagi menggantikan Bernas. Datuk Salahuddin menyatakannya selepas menghadiri Majlis Amanat 2019 kementeriannya di Putrajaya. Dalam pada itu, beliau turut memaklumkan kadar penggunaan beras tempatan akan ditingkatkan kepada 75% dalam tempoh 3 hingga 4 tahun akan datang. Ia selaras dengan usaha kerajaan untuk mengurangkan kebergantungan negara terhadap beras import. Pada perkembangan lain, Datuk Salahuddin berkata proses pemutihan sedang dilaksanakan kerajaan bagi memastikan segala insentif bantuan dapat sampai ke golongan sasar yang layak di kalangan petani, penelayan, pesawah serta penternak. Sebagai contoh, saya nak beritahu, ada nelayan ini dia daftar, kemudian anak-anak pun dia daftar. Anak dia dah kerja Singapura dah, kerja KL. Itu yang harus kita perhatikan dan kita cermati. Kita tak zalim ni. Kita bukan zalim. Kita nak beri hak itu kepada yang penelayan. Itu contohnya lah. Sementara itu, kementerian akan memberi tumpuan penuh isu keselamatan makanan negara, pembangunan ekonomi luar bandar serta pelaburan swasta dan perdagangan yang digerakkan bermula tahun ini. Operasi menarik kenderaan SUV putih yang terhumban ke dalam laut selepas terbabit kemalangan di Jambatan Pulau Pinang kemarin akan bermula sebaik menerima kelulusan daripada Pasukan Penyelam Komanda Pasukan Marin Wilayah 1 ACP Rosman Ismail berkata ini kerana ia bergantung pada keadaan air. Katanya walaupun keadaan arus pada bahagian atas didapati tidak begitu deras seperti semalam, namun keadaan arus di bawah hanya boleh dipastikan oleh pasukan penyelam berikutan keadaan air yang turut berkelodak menyelukarkan proses mengikat kenderaan. Ketika ini pasukan penyelam sedang berusaha mengikat kenderaan berkenaan sejak pukul 7 pagi tadi. Kerja-kerja membawa naik kenderaan hanya akan dibuat sebaik proses itu selesai. Ketua penyelam itu akan menentukan. Tapi walau macam mana pun, keadaan kita kena faham arus di bawah, arus di bawah. Hanya pihak penyelam saja akan
boleh menilai kekuatan arus di bawah tersebut. Tapi pihak penyelam kita berusaha sedaya upaya untuk mengikat dan menimbulkan kenderaan tersebut pada hari ini. Dan kita doalah mudah-mudahan pada hari ini insyaAllah kenderaan itu dapat diapungkan. Seramai 40 penyelam daripada pelbagai agensi terlibat dalam operasi hari ini. Dalam kejadian jam 2.45 pagi kemarin, dua kenderaan iaitu Toyota Vios hitam dan sebuah Mazda CX-5 putih terbabit dalam kemalangan di kilometer 4.0 Jabatan Pulau Pinang menuju ke Perai. Pemandu Toyota Vios berusia 21 tahun cedera manakala SUV putih itu terjunam ke dalam laut. Kereta berkenaan berjaya dikesan pasukan operasi mencari dan menyelamat SAR kira-kira pukul 4 petang semalam pada jarak 15 meter dari tiang 34 Jambatan Pulau Pinang. Susulan kejadian itu, polis telah merekodkan keterangan 8 individu. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah SPT ACP Nik Ros Azhan Nik Abdul Hamid berkata, keterangan yang diambil membabitkan rakan-rakan mangsa yang hadir pada sambutan hari jadi di sebuah pusat hiburan, saksi di tempat kejadian dan anggota keluarga pemandu kereta yang terhumban ke dalam laut. Katanya beberapa lagi keterangan akan diambil dalam masa terdekat. Kita akan rakam lagi beberapa orang lagi lah, termasuk pemandu yang mengambil video cam dalam dash cam tu dalam kereta apa semua. Dan kita harap kita akan lekatkan kertas siasatan dengan kadar segera untuk kita, dan kita akan rujuk kepada pihak pendawa raya lah. Tetapi sebelum tu kita akan rakam percakapan juga pemandu kereta Vios tu, mana yang masih lagi berada di hospital. Sementara itu, berdasarkan siasatan polis ke atas rakan-rakan mangsa, mendapati hanya pemandu kereta Mazda CX-5 berada dalam kenderaannya. SUV itu dipandu oleh penuntut kolej swasta Moi Yun Peng, 20 tahun. Difahamkan mangsa ketika itu dalam perjalanan pulang ke rumah selepas menghadiri parti hari jadi rakan mereka di sebuah kelab dekat Georgetown. RTM kini dalam proses fasa terakhir percubaan bagi melancarkan kandungan siaran berita sepenuhnya. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Idin Shazli Sith berkata, proses peralihan sistem analog berakhir pada awal April ini dan seterusnya bertukar kepada siaran digital yang bersiaran 24 jam melalui saluran 123 RTM My Freeview. Menteri Komunikasi dan siaran percubaan saluran yang khusus untuk berita ini telah dilaksanakan sejak November tahun lepas dan berjalan lancar. Beliau berkata demikian selepas menghadiri majlis ramah mesra bersama agensi-agensi di bawah kementerian di RTM Terengganu. Dalam pertemuan itu, beliau meminta ketua-ketua agensi di bawah kementerian itu mencari titik persamaan dengan kerajaan negeri yang berlainan ideologi politik demi kesejahteraan rakyat. Sebab kita tahu yang paling penting rakyat mesti diberikan perkhidmatan yang terbaik dan segala keperluan yang dikenalkan oleh rakyat itu kita akan cuba adakan dan sediakan dengan sebaik mungkin. Turut hadir Ketua Pengarah Penyiaran Abdul Muiz Syafi'i dan Ketua Pengarah Penerangan Dato' Ibrahim Abdul Rahman. Sepada majlis itu, beliau turut menjadi tetamu menerusi slot siaran di stesen Terengganu FM, TFM. Memelihara dan mengekalkan persekitaran serta ekosistem sungai dengan sasaran baharu penanaman 1 juta pokok pelbagai jenis menjelang tahun 2020. Itu komitmen dua syarikat swasta memulihkan rizab riparian Sungai Kinabatangan dengan menyediakan penampan semula jadi menapis bahan tercemar daripada mengalir ke sungai. Usaha Nestle Malaysia Berhad dan Yayasan Sam Darby menerusi projek Relief Kinabatangan sejak 2011 itu mendapat sokongan daripada Jabatan Perhutanan Sabah dan masyarakat setempat. Wartawan Iswa Diman Syamsuddin dan juru kamera Saziri Ibin ada laporannya. Projek yang diasaskan Tabung Hidupan Liar Sedunia WWF ini bertujuan memelihara sungai kedua terpanjang di negara ini kerana menjadi sumber utama bekalan air penduduk sekitar selain menjaga flora dan faunanya. Sungai ini juga merupakan antara dua tempat di dunia yang mempunyai 10 spesies primata, termasuk orang hutan dan monyet belanda. Setakat
setakat ini, lebih 707,000 pokok sudah ditanam membabitkan kawasan lebih 2,500 hektar yang menyamai 3,500 padang bola sepak. This is part of the initiative lah, for them appreciate of the nature, why riparian is important. Similarly, we try to, this is the aim of this project also try to, not try lah, I think to be involved with this, all the plantation system. Benih dihasilkan sekumpulan 62 penduduk, dikenali komuniti anak pokok Kinabatangan, Kapok, dari 4 buah kampung. Jadi spesies yang kami bekal kepada kepada kontraktor ada berbagai spesies. Kalau kami kapok, kami bekalkan kepada relief untuk kita ada 7 spesies anak pokok yang kami bekalkan. Tidak semudah disangkakan, projek ini turut berdepan pelbagai cabaran dan ancaman seperti hidupan liar, banjir dan konflik dengan komuniti setempat. Pada tahun 2015 ke 2016, kita telah menanam pokok di sepanjang tebing Sungai Kinabatangan ini di Bukit Garam dan juga daripada Sungai Lokan ke Bukit Garam. Ya, di situ kita ada konflik dengan orang kampung bahwa yang tanah-tanah mereka ini sudah ditanam kelapa sawit. But of course, involving local community is a lot of effort. We have to have people on ground. We have to support with training, with support, and to keep people motivated to continue the project. 50 meter daripada tebing Sungai Kinabatangan ini dikenali sebagai Reserve Riparian Sungai Kinabatangan. Ditanam dengan pelbagai jenis pokok demi kelestarian flora dan faunanya. Laporan Iswadiman Syamsuddin dan jurukamera Saziri Ibin untuk RTM. Baiklah, kita mulakan lintas langsung negeri-negeri petang ini dengan mendapatkan laporan terkini mengenai banjir di Sarawak. Terus saja bersama Siti Aida Ali di studio RTM Kuching. Silakan Aida. Terima kasih Ismail di Angkasa Puria. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perkembangan banjir di Sarawak, kesemua 4 pusat pemindahan sementara PPS di Kuching dan Lunduk ditutup sepenuhnya pada pukul 2 dan 3 petang tadi. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak melaporkan PPS itu ialah Dewan Sinaran Kampung Sungai Lumut dan Surau Ar-Rahman di Kuching yang ditutup pada pukul 2 petang. Pusat tersebut sebelum ini menempatkan 59 orang penduduk terjejas banjir yang terdiri daripada 14 keluarga. Sementara itu, PPS di daerah Lundu iaitu Balai Raya Kampung Paun Lundu dan SK Sebat Sematan ditutup pada pukul 3 petang. Pusat tersebut sebelum ini menempatkan 74 penduduk terjejas banjir yang terdiri daripada 18 keluarga. Sementara itu, banjir kilat yang melanda beberapa kawasan di Kuching bukan sahaja menjejaskan kehidupan tetapi juga memusnahkan tanaman. Di kampung Sungai Batu Kuching, kebun milik Yusuf Kobil hampir semuanya musnah apabila digenangi air sejak 2 hari lalu. Tanaman seperti jagung, temikai dan timunnya tidak dapat diselamatkan. Lebih parah lagi apabila tanaman ini mengambil masa 2 hingga 3 bulan untuk dituai. Ini kan dah nyelamat lagi bang, dah buruk macam dah cabai buruk dan timun cabai buruk lah, mana buah dibah. Ya. Tinjauan kru RTM di kediamannya mendapati beliau serta keluarganya sedang menuai hasil tanaman yang terselamat untuk pasaran. Di pusat pemindahan sementara kampung itu, dua keluarga masih ditempatkan di pusat itu berikutan akses ke rumah mereka masih terputus. Antaranya ibu baru bersalin, Nur Sabarina Salihin yang menimang cahaya mata sejak 17 hari lalu. Kan dengan lamnang dia anutnya habis jawatan kami. Jadi apa salah tidak dia pam dan dia angkat kami 3 warna.
Melihat situasi itu, penduduk kampung Sungai Batu berharap kerajaan segera membina pintu air yang sempurna bagi mengelak kejadian banjir kilat di kampung itu berulang. Ketua kampungnya, Sari Imat berkata, situasi itu tidak dapat dibiarkan berterusan kerana menjejaskan kehidupan sekitar 380 orang penduduk. Jadi bila air itu bertahan sehari, dua hari, memang rusak segala tanaman. Mesyuarat khas bersama pihak berkuasa tempatan pagi tadi turut memutuskan untuk menutup pusat pemindahan sementara itu berikutan air telah beransur surut. Suspek kes bunuh bayi 9 bulan di Sibu disambung reman pagi ini. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Sibu, Superintendent Martin Koh, wanita berusia 39 tahun ini akan direman 7 hari bermula hari ini hingga Isnin minggu depan. Magistrat Muhammad Faizal bin Cik Saad mengeluarkan perintah reman itu selepas membenarkan permohonan polis untuk melanjutkan tempoh tahanan reman terhadap wanita itu. Dalam kejadian 7 Januari lalu, mangsa dikatakan berada dalam keadaan lemah ketika diambil dari rumah suspek di Taman Permai Jaya Sibu sebelum dikejarkan ke Hospital Sibu. Bayi itu, Aris Haras Zahin, 9 bulan, meninggal dunia 13 Januari lalu selepas hampir seminggu dalam keadaan kritikal di Wad Unit Rawatan Rapi Neonatal Hospital Sibu. Sebelum ini, Ketua Polis Daerah Sibu, Assistant Commissioner Stanley Jonathan Ringgit memberitahu keputusan bedah siasat mendapati bayi itu mati disebabkan kecederaan dalam kepala dan pembengkakan otak. Katanya kesan cedera yang dialami ini konsisten dengan bayi yang digoncang dengan kuat dan bukan disebabkan jatuh atau penyakit. Kes kini disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Di Limbang, polis daerah itu berjaya melumpuhkan satu sindiket yang digelar geng Didi yang terlibat dalam kes pecah rumah di sekitar Limbang sejak 2018 hingga awal 2019. Menurut Timbalan Ketua Polis Daerah Limbang, Deputi Superintendent DSP Tegabilong, tangkapan itu dibuat berdasarkan maklumat orang ramai termasuk pendedahan daripada pembeli barangan hasil curi dan pemantauan kamera selitar tertutup CCTV. 6 orang ini telah ditangkap. Hasilnya, pihak polis berjaya menangkap 6 orang suspek yang berumur antara 18 hingga 34 tahun. Hasil daripada serbuan dan intipan serta kerja keras Jabatan Siasatan Jenayah Daerah Limbang, kita telah menyelesaikan 9 kes pecah rumah yang berlaku di Daerah Limbang sejak tahun lepas. Dan kesemua suspek ini telah pun ditangkap dan telah pun dituduh di mahkamah semalam. Katanya lagi, kumpulan Didi ini bergerak secara berkumpulan dan menyasarkan rumah-rumah yang ditinggalkan pada waktu cuti perayaan serta rumah kosong yang ditinggalkan pada hujung minggu. Dedahnya, hasil daripada 6 siri serbuan yang dilakukan, polis berjaya menemukan kembali pelbagai barangan curi antaranya televisyen, komputer riba, komponen kenderaan, enjin sangkut dan beberapa barangan lain dan nilai kerugian dianggarkan lebih kurang RM50 hingga RM60,000. Dan daripada 6 yang kita tangkap tempoh hari, 5 adalah positif dan 3 mempunyai rekod di bawah Akta Kesalahan Akta Dada Berbahaya. Ditemui pemberita pada sidang medianya di Ibu Pejabat Polis Daerah Limbang, beliau turut meminta kerjasama orang ramai mengesan seorang lagi suspek yang masih bebas. Kes disiasat di bawah Seksyen 397-A Kanun Keseksaan dan Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Pembatalan lebih 1,000 kapal nelayan tempatan yang didapati permit mereka disewakan kepada nelayan asing oleh Kerajaan Pakatan Harapan diharap dapat membantu nelayan tempatan yang bersusah payah turun ke laut menangkap hasil laut sekaligus menurun harga ikan. Menurut Ahli Parlimen Miri, Dr. Michael Teo Yu Keng, polisi baru ini menunjukkan keprihatinan kerajaan dengan keperluan rakyat selepas lebih 20 tahun isu ini membelenggu golongan nelayan tempatan. So that is the best news for Miri because Miri a lot of fishermen, orangnya orang ramai. Tangkap ikan dulu, ikan kena curi di Thailand, di Vietnam. Tapi sekarang polisi sudah tukar. Kapal dari luar asing tak boleh datang Malaysia. Jadi tak boleh datang Sabah, tak boleh datang Sarawak, Terengganu, Langkawi, itu semua tak boleh. Kurang lebih ada 1,000 kapal besar. Tiap-tiap hari curi ikan di Malaysia.
Beliau ditemui pemberita pada sesi ramah mesra pengagihan limau Mandarin kepada peniaga dan pengunjung di Pasar Besar Crocop 10 Miri bersempena sambutan Tahun Baru Cina 2019. Beliau turut menyatakan harapan agar tahun baru ini rakyat Sarawak khasnya dan Malaysia amnya akan terus maju dalam pelbagai aspek termasuk ekonomi dan kesihatan. Cadangan menukar nama Dewan Undangan Negeri Sarawak kepada Parlimen oleh Ahli Dewan Undangan Negeri dari Gabungan Parti Sarawak GPS tidak memberi faedah kepada rakyat Sarawak. Menurut Pembantu Khas Pengerusi Parti Tindakan Demokratik DAP Sarawak, Abdul Aziz Isa, tindakan itu tidak memberi makna jika polisi kerajaan negeri terhadap kebajikan rakyat masih tidak berubah. Tapi itu adalah asalnya, memang sudah ada. Di Sarawak, kita tidak ada Parlimen Sarawak. Yang kita ada adalah Kaunsel Negeri. Kalau beliau hendak mengembalikan semangat Sarawak, sepatutnya beliau memperjuangkan Dewan Undangan Negeri Sarawak ini dinaik taraf menjadi Kaunsel Negeri, bukannya Parlimen. Justru katanya sentimen wilayah yang dimainkan oleh GPS lebih kepada kepentingan politik dan bukan ke arah pembangunan dan kebajikan rakyat yang masih terpinggir dari arus pembangunan. Abdul Aziz ditemui RTM selepas menyampaikan cek kepada Persatuan Ibu Bapa Guru PIBG berjumlah RM20,000 daripada Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Chong Chen Jin merangkap Ahli Parlimen Stampin di Sekolah Kebangsaan Jalan Arang di Kuching. Dan dengan RM20,000 ini kita akan memberi keutamaan, mengikut keutamaan apa yang diperlukan kita pada tahun 2012 ini. Sebab sekolah kita sekarang sudah ada 1,800 lebih pelajar. Jadi kita akan menyenaraikan mengikut keutamaan. Antara pencapaian tertinggi sekolah termasuk memenangi tempat kedua serta turut merangkul anugerah inovasi pada pertandingan antarabangsa MaxX di Kuala Lumpur dan ke peringkat akhir di Shenzhen, China pada Disember tahun lalu. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Aida untuk perkongsian berita dari Sarawak. Sebelum kita berlintas langsung ke Sabah, kita dapatkan dahulu perkongsian terkini dari Cameron Highlands. Proses pengundian awal P078 Cameron Highlands selesai selepas pusat pengundian di Balai Polis Perincang ditutup secara rasmi pada pukul 5 petang tadi. Sebelum itu, satu lagi pusat pengundian di Balai Polis Sungai Koyan ditutup pada pukul 2 petang. Untuk perkembangan semasa, kita terus saja bersama Nur Ain Abu Bakar di lokasi. Silakan Ain. Ya, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Selepas kedua-dua pusat pengundian PRKP 078 Cameron Highland ditutup, sejumlah pengundi yang keluar mengundi sebanyak 87%. Balai Polis Perincang ditutup pada pukul 5 petang tadi, manakala Balai Polis Sungai Koyan jam 2 petang tadi. Dan untuk makluman juga, di Balai Polis Perincang, daerah mengundi yang terlibat Lembah Bertam, Bandar Ringlet, Tanah Rata, Perincang, Kampung Raja dan Teringkap, manakala Balai Polis Sungai Koyan melibatkan daerah mengundi Felda, Sungai Koyan 2 dan 3. Proses pengundian hari ini turut disaksikan oleh ejen-ejen calon bertanding selain pemerhati pilihan raya daripada wakil-wakil organisasi serta NGO yang dilantik oleh SPR. Jadi tanpa membuang masa, bersama dengan saya ketika ini Ketua Polis Daerah Cameron Highland, DSP Asyari bin Abu Samah. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Tuan, daripada segi perjalanan proses pada hari ini bagaimana? Alhamdulillah, kita lihat proses untuk undi awal bagi pihak berkuasa iaitu polis berjalan dengan lancar dan kita tengok ramailah yang hadir untuk mengundi pada hari ini. Dari segi peti undi juga, kalau difahamkan tadi daripada Sungai Koyan pun dah tiba kan? Okey, untuk makluman, peti undi daripada Sungai Koyan telah selamat tiba dan telah diletakkan di dalam lokap Balai Polis Perincang pada jam lebih kurang pukul 4 petang tadi. Hari ini diterima laporan tak berkaitan dengan perjalanan proses pada hari ini? Setakat ini pihak polis tidak ada menerima apa-apa lagi laporan polis berkaitan dengan pengundian awal. Setakat ini berjalan dengan lancar, Alhamdulillah. Okay, Tuan, mungkin tinggal beberapa hari lagi untuk tempoh berkempen. Mungkin nasihat kepada para pengundi dan calon yang bertanding? Okey, untuk makluman, kita ada beberapa hari lagi untuk sampai ke kemuncak iaitu pada 26 hari bulan. Jadi saranan saya kepada parti-parti yang terlibat supaya menjaga tata susila dan patuhilah apa juga arahan pihak polis agar kita punya perjalanan pilihan raya ini berjalan dengan lancar, dengan aman dan proses untuk demokrasi itu dapat dijalankan dengan baik. Itu saja. Terima kasih Tuan. Sama.
Untuk makluman juga, jumlah keseluruhan pengundi awal pada hari ini adalah seramai 247 orang, di mana 232 di Balai Polis Berincang dan 15 di Balai Polis Sungai Koyan. Dan untuk makluman, pada PRK kali ini seramai 32,009 orang layak mengundi, termasuk 247 pengundi awal, 12 pengundi tidak ada serta 385 pengundi kurang upaya. Jadi saya kira setakat itu dulu laporan daripada Balai Polis Berincang ini. Kembali semula kepada rakan penyampai di Angkasa Puri, Yang Sahih di RTM. Terima kasih Ain untuk perkembangan pilihan raya kecil Cameron Highlands. Perkembangan seterusnya kita bersama Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu, Sabah. Silakan Rita. Terima kasih Ismail. Salam sejahtera. Polis Kontinjen Sabah menerusi Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN mencatat kejayaan luar biasa dalam rampasan dan tangkapan dada pada tahun lepas. Pencapaian tersebut merupakan yang terbaik pernah dicapai. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata dari segi rampasan dan tangkapan dadah yang disiasat di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952, sebanyak 4,708 kes direkodkan berbanding 4,510 kes pada 2017. Jumlah itu meningkat 205 kes, iaitu 4.93%. Bagi kesalahan penyalahgunaan dadah dan saringan, 9,128 tangkapan dilakukan tahun lepas berbanding 6,291 tangkapan pada 2017 dengan peningkatan 2,837, iaitu 45%. Dadah jenis syabu adalah jenis dadah terbanyak dirampas. Kejayaan ini menunjukkan JSJN Sabah, Bukit Aman dan juga pihak polis Sabah ini amat agresif dari segi usaha mereka melakukan tindakan-tindakan mencegah pengedaran dan kemasukan dadah ke negeri Sabah khususnya. Tan Sri Muhammad Fuzi memberitahu sidang media selepas Majlis Amanat dan Perasmian Mesyuarat Ketua-Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik se-Malaysia Bilangan 1 2019 di Kota Kinabalu. Beliau berharap kejayaan itu diteruskan dan mahu usaha membenteras kemasukan dan penyalahgunaan dadah dilipat gandakan bukan sahaja di peringkat negeri, malah di peringkat nasional. Terdahulu ketika berucap, Tan Sri Muhammad Fuzi menyatakan secara keseluruhannya JSJN PDRM turut menunjukkan prestasi membanggakan pada suku terakhir 2018 dengan berjaya meningkatkan 10% kadar tangkapan, iaitu 53,380 orang berbanding 48,582 tangkapan pelbagai kesalahan dadah bagi tempoh sama pada 2017. Selain itu, 9 makmal haram memproses dadah berjaya dibongkar pada suku terakhir tahun lepas dan ia meningkat berbanding tempoh sama pada 2017, iaitu 5 makmal haram telah dibongkar. Mengenai mesyuarat ini, Tan Sri Muhammad Fuzi berkata persidangan berkenaan akan menjadi platform membincangkan pendekatan baharu serta idea yang lebih revolusioner untuk terus meningkatkan prestasi cemerlang yang dicapai JSJN sebelum ini. Ahli-ahli majlis daerah digesa memanfaatkan platform media sosial bagi memudahkan interaksi dengan masyarakat, terutama golongan sasar. Ini penting bagi memastikan mereka dapat bergerak selari dengan kemajuan teknologi terkini sekaligus meningkatkan keberkesanan perkhidmatan komunikasi. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau berkata rakyat perlu mengetahui program, projek dan inisiatif yang telah akan atau sedang dilaksanakan oleh kerajaan untuk kesejahteraan masyarakat. Justru penyampaian maklumat yang tepat, cepat dan berkesan dapat meningkatkan lagi keyakinan masyarakat terhadap ahli majlis daerah dalam membantu pihak berkuasa tempatan. Beliau berucap sempena upacara angkat sumpah dan penyerahan watika pelantikan ahli-ahli majlis daerah Tuaran bagi tahun 2019-2020 di Tuaran. Datuk Madius juga menyuruh ahli majlis daerah supaya lebih kreatif, inovatif serta memberi idea baharu bagi membantu meningkatkan kualiti pembangunan dan memenuhi kehendak masyarakat selain sentiasa bekerjasama dengan jabatan dan agensi kerajaan dalam menangani cabaran dan tuntutan semasa.
Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Motek Sabah menguatkuasakan peraturan tegas dengan menyekat akses pengusaha pelancongan tidak berlesen termasuk penggunaan jeti pelancong serta membawa pelancong ke pulau-pulau dalam taman-taman Sabah bermula hari ini. Perkara itu antara langkah awal membentras aktiviti ulat pelancongan sekaligus membantu pengusaha berlesen yang membayar cukai kepada kerajaan kekal relevan serta sempurna terus menjadi destinasi pilihan pelancong dunia. Pengarahnya Awang Ahmad Zaki Abu Bakar berkata pihaknya akan melakukan operasi dari semasa ke semasa bagi memastikan pengusaha tidak berlesen dapat mematuhi arahan dan peraturan yang telah ditetapkan. Pihaknya akan membuat sekatan di semua peringkat termasuk jeti pelancongan, taman-taman Sabah TTS dan agensi penguatkuasa serta pemain industri bagi melaksanakan perkara itu dengan lebih berkesan. Kita telah menyelaraskan dengan agensi-agensi terutama khususnya daripada bantuan pejabat daerah sempurna untuk menguatkuasakan agar hanya pengusaha pelancong berlesen di bawah kementerian yang boleh beroperasi di sempurna. Awang Ahmad Zaki ditemui pemberita dalam program sesi keterlibatan pejabat Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia Negeri Sabah bersama penggiat industri daerah sempurna. Seramai 150 pengusaha pelancongan hadir dalam program ini dengan pelbagai isu dicadang serta diutarakan mereka agar industri pelancongan daerah sempurna terus berada di landasan tepat. Kebajikan warga emas dan pengidap penyakit kronik khususnya di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Liawan akan terus diambil perhatian. Usaha itu demi memastikan golongan tersebut tidak tercicir daripada mendapat bantuan sewajarnya. Menurut Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Liawan, Rasinin Kautis, beliau sentiasa berusaha untuk memberi perhatian terhadap permasalahan rakyat. Dan sudah tentu sebagai wakil rakyat adalah menjadi tanggung jawab saya untuk membuat ini semua, memastikan permasalahan-permasalahan rakyat khususnya di Dun Liawan ini sentiasa dapat diberi perhatian. Rasinin ditemui pemberita selepas menyerahkan bantuan kepada warga emas dan pesakit strok di kampung tertiku Skim Pamalan, Keningau. Pada masa sama, beliau meminta masyarakat setempat melaksana peranan dengan melaporkan sebarang permasalahan menerusi saluran yang betul dan bukan menularkannya di laman sosial yang boleh mencetuskan pelbagai spekulasi. Sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Rita untuk perkembangan dari Sabah. Seterusnya kita melintas langsung ke negeri Melaka bersama rakan penyampai Nurul Ashikin Abdul Halim. Silakan Nurul. Program Ziarah Kasih di setiap Dewan Undangan Negeri Dun Melaka diteruskan bagi membantu golongan yang memerlukan. Ketua Menteri Adli Zahari berkata usaha kerajaan negeri itu digerakkan menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan Majlis Agama Islam Melaka MAIM. Di samping itu kita juga harus melihat apa lagi keperluan masyarakat. Terutamanya ada sebahagian daripada mereka itu memerlukan sokongan terapi dan sebagainya. Kerana mereka bukan sahaja harus dibantu dengan kewangan tetapi mereka juga harus dibantu dengan beberapa sokongan untuk mereka meneruskan kehidupan mereka. Adli ditemui selepas lawatan ziarah kasih warga emas Yusuf Taib 62 tahun, Rahmat Mbi 69 dan Jamilah Mat Delon 73 tahun di Dun Bukit Katil. Pada kunjungan ini, Jawatan Kuasa Pembangunan dan Penyelarasan Dewan Undangan Negeri, Jeprun akan mengenal pasti pekerjaan golongan terbabit. Ia bagi menyemak sekiranya mereka pernah mencarum dengan pertubuhan kebajikan sosial Perkeso bagi memudahkan pelbagai aspek bantuan untuk diberikan kepada mereka. Sementara itu di Bandaraya Melaka, lebih 1,000 golongan kurang berkemampuan pelbagai kaum menerima sumbangan khas Tahun Baru Cina. Sumbangan ampau itu dianjurkan Persatuan Meng Seng melibatkan jumlah RM33,300. Penerima yang ditemui nyata gembira dengan bantuan tersebut bagi membantu mengurangkan beban seharian mereka.
gembira lah, saya gembira kerana ada juga rakyat yang nak, ada yang datuk-datuk eh, tolong orang miskin macam kita orang semua. Rasa gembira. Sumbangan tu bukan hanya untuk kamu Cina, sepenuh kamu Cina, tapi berbagai kaum dia bagi lah. Itu satu kebaikan ada lah. Senang sikit kita dapat kebajikan lambat sikit. So dia orang bagi ini untuk bantuan kita punya sehari-hari punya belanja. Maya suka, Maya terima kasih semua tolong kita, kita pun baik, lebih kurang tak kira lah. Manakala bagi Esko Perumahan Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar, Dato' Tay Kok Kiu berkata, bantuan sepama itu turut dihulur pelbagai pihak seperti syarikat korporat dan individu. Membantu orang yang miskin ini harus diamalkan di setiap peringkat. Sama ada di peringkat individu, NGO maupun kerajaan negeri. Mereka yang sihat, bantu yang yang kurang sihat. Mereka yang kaya, bantu yang miskin. Mereka yang kuat, bantu mereka yang lemah. Jadi saya rasa jika dapat diamalkan di setiap peringkat, negara kita akan menjadi lebih makmur dan lebih maju. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada program sumbangan ampau di Bandaraya Melaka. Dalam usaha menggalakkan masyarakat menjaga alam sekitar, Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Bukit Beruang menganjurkan kempen gotong royong bersama masyarakat di tiga taman perumahan sekitar kawasan itu. Program dijalankan dengan kerjasama Universiti Multimedia Melaka MMU, Jabatan Kesihatan Daerah Melaka dan Jeprun ICRO. Seramai 150 pelajar terlibat menjayakan program berkenaan. About to increase the responsibility and about the cleanliness between the students. So bukan dia di dalam lokang. So I think this event is really good and it's gonna make us aware about the clean the thing. Untuk gotong royong yang ni nak tolong kemaskan suasana lah, nak jadi kemas, jaga kemas. Sementara itu, Esko Komunikasi Multimedia Pembangunan Belia dan Sukan Negeri, Kek Ciyi berkata, program itu dilihat berkesan dalam mendidik rakyat, khasnya golongan belia, agar lebih bertanggungjawab menjaga alam sekitar. Aktiviti yang mampu bawa semua lapisan masyarakat, termasuklah orang awam, untuk menjaga kebersihan setempat. Kerana ini merupakan aspek kemasyarakatan yang juga merupakan satu aspek yang sangat ditekankan dan dipentingkan oleh MPKK. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada program Gotong Royong di Bukit Beruang. Laporan itu menutup perkembangan dari Melaka. Kembali ke Angkasa Puri. Assalamualaikum. Baiklah, N5 diteruskan dengan laporan dari Pahang. Sudah bersedia di sana Muhammad Nur Fandi Ahmad Zainal Abdullah. Silakan Fandi. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Dalam apa jua pekerjaan, sememangnya tidak lari daripada risiko atau cabaran walaupun bekerja sebagai tukang kasut. Perkara itu jugalah dihadapi Syarizal Syahrani yang melibatkan diri dalam pekerjaan berkenaan sejak lebih 30 tahun. Manakan tidak, sehingga kini terdapat 6 guni kasut yang tidak dituntut pelanggan sekaligus membataskan usaha pencarian rezekinya. Menurut Syarizal, terdapat kasut itu yang tidak dituntut melebihi 3 tahun. Mengakui mengalami kerugian, beliau bagaimanapun tidak menjual kasut-kasut berkenaan sebagai kasut lusuh. Sebaliknya, menjaga amanah tersebut walaupun terpaksa menyimpan dalam tempoh yang agak lama. Syarizal yang bekerja sebagai tukang kasut sebenarnya mewarisi bapanya sebelum ini. Baginya, apa yang dimahukan pelanggan, beliau akan pastikan kualiti dan keselesaan dititik beratkan. Harga saya kalau yang paling-paling tinggi, kita yang paling tinggi cuma tukar tapak sajalah. Tukar tapak lebih kurang RM60 atau sampai RM65. Yang paling rendah RM2 atau RM1. Nah, itu gam. Kalau jahit-jahit ni daripada RM5 sampai RM20. Ha, kalau tukar tapak baru RM60, RM65. Itu saja. Walaupun ada yang memandang sebelah mata pekerjaan seumpama ini, namun bagi Syarizal, ia adalah rezeki halal untuk keluarganya. Sukan luncur ombak kebiasaannya didominasi kaum lelaki kerana dianggap sesuatu yang ekstrim. Namun jika anda hadir di Teluk Cempedak Kuantan, pasti akan bertemu Mona Rashida Abdul Rashid yang mula meluncur ombak sejak tahun 2010 di kawasan peranginan itu.
Jelas wanita berusia 33 tahun ini minatnya timbul selepas melihat ramai rakan lelaki sekampung meluncur ombak. Pengalaman pertama kali melakukan luncur ombak. Mona berkata ia sememangnya menakutkan, namun perasaan itu perlahan-lahan diatasi apabila kerap melakukan latihan. Baginya, bertudung bukan penghalang untuknya beraksi di atas papan luncur. Saya rasa berhijab lebih kemas dan lebih selamat untuk saya surf. Sebab bila anda free hair, bila anda bergulung dalam laut, dia akan mengganggu sedikit fokus untuk mengambil ombak, dan dia akan membuatkan anda terganggu lah. So bila bertudung ni berhijab, dia selamat. Tak ada apa yang mengganggu saya sebab rambut saya kemas di dalam hijab. Mona banyak belajar daripada pengalaman rakan-rakan dan mengambil panduan daripada YouTube. Di samping sokongan padu suami yang sama-sama minat meluncur ombak. Beliau kini dalam usaha mengumpulkan satu komuniti bagi menarik lebih ramai wanita yang berminat dalam sukan berkenaan. Mona kerap menjadi juara kategori terbuka wanita dan terkini pada 12 Januari lalu dalam kejohanan luncur ombak 2.0 anjuran Persatuan Luncur Ombak Terengganu di Pantai Batu Buruk, Kuala Terengganu. Sedikit perkembangan sukan dari Pahang. Skuad Tok Gajah akhirnya melengkapkan kota 5 pemain import apabila menandatangani kontrak Z Eduardo atau Z Love. Penyerang berusia 31 tahun daripada Brazil itu akan bergandingan dengan 4 lagi pemain import, antaranya pemain sensasi yang menerima julukan orang besi di Senua Kameh. Selain itu, Pahang turut membariskan pemain dua muka baru iaitu Harold Gowland dari Perancis di posisi pertahanan, Sadil Ramdani dari Indonesia dan Safwan Bahrudin yang dikekalkan bersama skuad Tok Gajah. Ketua Jurulatih Dolah Saleh berkata, bagi barisan pemain tempatan, beliau masih mengekalkan muka lama dengan Momadu Semareh sebagai pemain tempatan. Pemain tempatan kita masih mengekalkan kesemuanya. Dan kita tidak ada gugurkan seorang pun, kita tak gugurkan. So pemain tempatan memang kita kekalkan. Dan cuma kita buat pertukaran untuk pemain import lah. Dan pemain import kita yang kelima akhirnya dah sampai semalam. Hari ini dia akan join kita lah dalam latihan, iaitu pemain daripada Brazil, lebih dikenali sebagai Zilev. Kesemua pemain import diikat kontrak bersama Pahang selama setahun kecuali Safwan Bahrudin selama 2 tahun. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran kedai konsep bola sepak premium Football Republic di Kuantan. Sementara itu, Ketua Pegawai Pemasaran Al Ehsan Sport Mizal Ghazali memaklumkan pihaknya sah menjadi penaja kepada Persatuan Bola Sepak Pahang bagi musim 2019 dan 2020. Majlis memperkenalkan barisan pemain skuad Tok Gajah dan pelancaran jersi baru akan dilancarkan pada 27 Januari ini bertempat di Dewan Tun Razak Temeloh. Sekian N5 dari RTM Pahang. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Terima kasih Fani untuk perkembangan dari Pahang. Seterusnya, bagi mengetahui laporan cuaca, kita ke Band Malaysia bersama Muhammad Hafiz Kasim. Silakan Hafiz. Terima kasih kepada rakan penyampai di Bilik Berita Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah penonton sekalian, laporan cuaca pada petang ini akan diteruskan dengan melihat kepada amaran hujan lebat yang telah pun dikeluarkan di beberapa buah kawasan di negeri Sabah maupun di negeri Sarawak. Di mana amaran hujan lebat peringkat waspada yang telah pun dikeluarkan ini masih lagi berkuat kuasa sehingga hari ini, 22 Januari 2019. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, kawasan-kawasan yang terlibat masih lagi berpotensi untuk mengalami hujan lebat berterusan. Untuk itu, penduduk-penduduk di sekitar kawasan yang terlibat adalah dinasihatkan untuk lebih berwaspada serta berhati-hati terhadap sebarang kemungkinan yang mungkin berlaku. Amaran kedua pula melibatkan kawasan perairan. Berikutan tiupan angin kencang dari arah timur laut yang merentasi kawasan perairan Laut Cina Selatan ini turut mendedahkan kepada kawasan perairan di sekitar kawasan perairan Laut Cina Selatan ini kepada keadaan laut yang bergelora. Sehubungan dengan itu, amaran laut kategori pertama dan juga kedua telah pun dikeluarkan seperti kawasan perairan
perairan yang tertera ini, di mana amaran laut ini dijangkakan berterusan sehingga 23 Januari 2019. Sepanjang amaran laut ini berkuat kuasa pula, kawasan-kawasan perairan berkenaan adalah berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai, termasuk aktiviti menangkap ikan serta perkhidmatan feri, juga turut berbahaya kepada semua aktiviti bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Kita balik pula ke paparan imej radar terkini bagi melihat keadaan cuaca semasa dengan lebih terperinci. Pada petang ini, secara amnya di kebanyakan tempat di semenanjung Malaysia berada dalam keadaan yang cerah, kecuali hujan di satu dua tempat pada petang ini diperhatikan sedang berlaku di sekitar kawasan pedalaman negeri Perak, begitu juga di satu dua tempat di sekitar negeri Pahang. Hujan yang sedang berlaku ini dijangkakan mulai reda menjelang lewat petang nanti. Untuk negeri Sabah dan juga Sarawak pula pada petang ini diperhatikan di negeri Sabah hujan berseteru-peteru sedang berlaku, tertumpu di sekitar bahagian pantai barat dan juga di sekitar bahagian Sandakan. Sementara bahagian-bahagian lain di negeri Sabah termasuk juga di wilayah Persekutuan Labuan berada dalam keadaan yang cerah. Untuk negeri Sarawak pula pada sebelah petang ini hujan berseteru-peteru sedang berlaku diperhatikan di sepanjang bahagian Limbang menuju ke kawasan bahagian Kuching, di mana hujan yang sedang berlaku terutamanya di bahagian barat dan juga pedalaman negeri Sarawak ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah, sebelum berpisah kita ikuti terlebih dahulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh negara. Sekian sahaja dahulu daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dengan itu, N5 edisi 22 Januari 2019 berakhir di sini. Layari FB Berita RTM untuk pelbagai perkembangan terbaru, berita tempatan dan antarabangsa. Assalamualaikum dan salam sejahtera.